Okey sahabat, hari ini kita bagi makan si awang. Okey, ada daripada sahabat kita yang sanggup bagi sumbangan semata-mata untuk bagi makanan dekat awang lah. Bang. Bang. Okey, ikan kaci. Okey, meh cepat. Nah. Nah. Mana ni? Ada tu. Tu. Bang. Bang. Eh, nah. Ni. Pusing. Nah. Tu. Itulah. Nah, kenyang-kenyang. Nah, orang. Ni. Okey, makan. Tu. Okay. Kenyang hari ni. Kenyang. Okey, teruskan. Gigit. Okey, bang. Dah. Jauh sikit. Sana sikit. Dekat sana sikit. Dekat tangan tu. Sana sikit, jauh sikit. Ha ni. Ambil sana. Ha ni. Tengok sebelah sana. Ha tu dah timbul lah tu. Ha ni. Ha. Malam gimana halam? Ha? Malam gimana halam? Dah sana sikit. Dah. Mana ambil mana tu? Ha? Ni. Ha. Maju mana tu? Tu makan sampah apa tu? Ni. Meh sini. Pusing sini. Ha. Eh, ambil ikan ni. Nah, makan. Dengan kayu-kayu kau makan. Sini. Nah. Nah tu. Gilang ah. Bawah. Dah besar dah. Janganlah main tebut. Nah. Nah ni pusing sini. Ni, pusing sini. Pusing sini. Nah, nah. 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 Mana tu? Cepat.
Nah, eh pusing lah kang. Nah. Tuh, lagi lama lah. Nah, dia timbul lah. Sana sikit. Belakang sikit. Nah, belakang sana sikit. Nah. Nah. Sana. Bawah. Nah, tu bawah tu. Kenyang hari ni makan lah. Ha? Kepala ayam lagi. Ikan dua kali makan. Oh, kenyang hari ni makan lah. Dia dah kenyang dulu. Aktif dia kenyang. Dapat jambu soso. Mana kerapu? Makan lebih jauh. Nah, dah. Dah lah. Habis dah. Dah. Nah, pusing. Nah. Nah, tu. Tu. Okey lah bang, nak balik dah. Dah gelap dah ni. Oh. Dah. Bye-bye. Balik dah. Hai, jaga diri elok. Okey. Dah. Baliklah, nanti baliklah nanti. Ini siapa yang nak makan? Ini tak ada orang nak makan. Kita cari makan sendiri. Dah, okey, bye-bye. Hai, jaga diri elok.